¡Tú, Goku! ¡Ah! ¡Ah! ¡Más sola! Ok guys, so kita nak main game Free Diversity kat Roblox. So jangan lupa subscribe, like and share. Jom. Ni aku seram ah. Oh, kita slide. Mana flea dia? Tak ada flea pun. Mana flea dia? Semua takut. Oh, ada ni. Nak troll tak? Troll jom. Oh, tiga orang. Baik, baik, baik. Kena ready, kena ready. Oh, dah head dah. Jom, jom. Oh, dia dekat sana. Dia dekat sana, guys. Tapi dia tak nampak, guys. So, kita boleh slide down. Oh, ataupun kita slide in balik. Kita boleh dua-dua. So, kita kena cari pintu. Ya, pintu pula. Komputer. Ada komputer kat sini. Sekejap, aku nak tutup pintu belakang sekejap. Allah. Siapa tersilap tu? Mampus tadi. RIP dia. Tak apa, kita sambil tu. Kita hack kat sini dulu eh. Lamanya. Oh shit, oh sebaik. Tu ada tersilap mampus. Tersilap mampus. You know what I'm saying? Aduh, lama gila. Uish, sebaik. Tolong, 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 tolong. Baik, baik, baik. Ada geng, ada geng. Eh, kau buat apa? Oh, baik, baik, baik. Geng kita hari ni baik. Buka pintu, buka pintu, geng. Okay, keluar, keluar, keluar. Tunggu aku. Ah! Ah! Masuklah. Apa dia buat? Kita dah tutup pintu kat dia guys. Kita swipe up dia. Oh, psych. That's a wrong number. Dia marah, dia marah, dia marah. Hui! The juice dia. Mana dia? Oh, dia marah, dia marah. Oh, dia kejar, dia kejar. Oh! Hui! The juice kita. The juice dia. Kesan dia. Apa jadi dekat dia dah tu? Jenis atas tak bersebab. Tak tahu, kita boleh gerak. Oh, gerak, gerak, gerak. Mana komputer, mana jus? Mana jus? Tak ada komputer jus. Tak ada, tak pasal. Jus dia.
Manchubers, yeah. The laugh, distressing, easy.